Permohonan seorang pengundi Rosmadi Muhammad Kassim yang ingin mendapatkan kebenaran bagi mencabar peletakan jawatan Datuk Daniel Balagopal Abdullah sebagai Ahli Parlimen Port Dickson ditolak Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur. Keputusan Hakim Datuk Nordin Hassan itu selepas mendapati Datuk Daniel mengosongkan kerusi berkenaan secara sukarela. Dalam kehakimannya, Hakim Datuk Nordin menjelaskan keputusan berdasarkan Artikel 51 Perlembagaan Persekutuan yang menyatakan anggota parlimen boleh meletakkan jawatan jika menandatangani surat peletakan jawatan dan menghantarnya kepada speaker. Pada 27 September lalu, Rosmadi memfailkan permohonan kebenaran untuk semakkan kehakiman bahawa peletakan jawatan Datuk Daniel tidak sah dan terbatal kerana bertentangan dengan peruntukan Perlembagaan Persekutuan. Beliau turut memohon perintah untuk membatalkan notis bagi mengadakan pilihan raya kecil PRK kawasan itu bertarikh 20 September lalu yang dikeluarkan Suruhanjaya Pilihan Raya SPR. Rosmadi diwakili Peguam Dato' M. Rizal Hassan, manakala SPR diwakili Peguam Kanan Persekutuan Dato' Amarjit Singh. 12 September lepas, Datuk Daniel mengosongkan kerusi Parlimen Port Dickson secara sukarela bagi memberi laluan kepada Datuk Sri Anwar Ibrahim bertanding dalam PRK 13 Oktober ini.